On, ha. Sekarang ni kita berada di Botanical Garden. Mungkin destinasi tak akhir, tapi inilah dia. Sangat indah. Dengan bunga-bunga yang berwarna-warni. Bau semerbak kasturi. Oh. Ah, dengar bunyi tu. Bunyi tu maksudnya kami dah habis kehabisan masa. So, sepatutlah kita jalan cepat-cepat. Okay kan, sila-sila. Liebe Besucher, der Garten schließt in 15 Minuten. Das Südtor zum Nymphenburger Schlosspark ist bereits geschlossen. Bitte benutzen Sie den Hauptausgang. May I have your attention, please?